Minta pihak MECC, SPRM untuk siasat kedua-dua mereka ni. Mereka mempunyai kereta saja berharga lebih daripada 10 juta. Nombor plate kereta 1 juta lebih. Rumah 20 juta. Dan memang mereka akan mengatakan tak payah bayar income tax. Kenapa? Yayasan mereka adalah yayasan yang terlindung. They are protected. I think it's very important for the Malaysian public to know that these kind of scams are conducted by individuals themselves. And the government and its leaders do not have anything to do with it. But kita bertanggungjawab, kita mesti mengambil tanggungjawab untuk sebarkan maklumat ini. Alhamdulillah, tengah hari ini kami dah selesai buat rapuan polis berkenaan dengan orang yang menggunakan agama kepentingan untuk buat penipuan lah. So ini telah secara dengan nampak jelas menghina agama Islam, dan kita mohon pihak berwajib agama untuk mengambil tindakan sepatutnya. Pernah jadi mangsa kepada saya juga merupakan wakil lah daripada kumpulan saya. Kami adalah mangsa di Wellness Effect. Kumpulan saya berkembang lebih kurang 700 orang dan kerugian pelaburan melibatkan 6 juta ringgit Malaysia. 700 orang, 6 juta ringgit? Ya. Sejak bila? Sejak April sehingga Ogos lah. April bila? Tahun lepas? 2016. Jadi saya di approach oleh Vishnu Murthy ni sebenarnya kawan lah daripada company sebelumnya. So saya banyak bawa bisnes ke Indonesia, dia banyak bawa bisnes ke India. So saya ada banyak discussion tentang macam mana bisnes international kan. So dari situ sebenarnya saya ada soalan berkenaan dengan bisnes sebelumnya dengan dia. So tak sengaja dia memperkenalkan saya dengan Business Wellness Effect lah. Saya di situlah, so dia menunjukkan yang dia dah untung time dia jumpa saya tu kurang 1.4 juta. So dia bagi tahu dan tunjukkan bukti-bukti yang Wellness Effect ni merupakan perniagaan yang sah dan berdaftar di Auckland, New Zealand lah. So kita pun dah buat checking, memang ada lah pendaftaran di Auckland, New Zealand dan sebagainya. Tapi tak tahu pula selepas pada tu yang semua tu adalah merupakan macam itulah forex yang dia trade tu hanya 5 juta saja. Bukan seperti yang kita diberitahu sebelum itulah.